Assalamualaikum dan salam sejahtera salam semua Malaysia bersua di meja bicara sejarah kertas 3 sij pelajaran Malaysia bersama dengan saya Ghazali Taib dan hari ini kita akan mengupas berkaitan dengan sejarah satu mata pelajaran yang dijadikan wajib bagi kertas sejarah pelajaran Malaysia 2010 Kementerian Pendidikan Malaysia telah melancarkan telah mengeluarkan bahawa subjek ini perlu letakkan di landasan yang sepatutnya untuk memastikan agar mata pelajaran sejarah menjadi pelengkap kepada pembangunan negara kita khususnya khususnya dalam membina uh, di kalangan pelajar-pelajar uh, kita dan warga negara Malaysia khususnya dalam uh, keyakinan dan jati diri mereka yang tinggi. Hari ini saya tidak kesorangan. Saya bersama dengan tiga panel istimewa yang akan mengupas berkaitan dengan kertas Tiga Sejarah Sejarah Pelajar Malaysia. Saya perkenalkan di sebelah kiri saya Puan Masariah Mispari Guru Cemelang Sekolah Sultan Alam Shah selamat datang ke studio Okey, terima kasih Doktor. Ini, antara orang yang pakar dalam sejarah dan akan bercakap dari segi kepakaran beliau. Okey. Berapa lama dalam bidang sejarah ini? hampir 30 tahun. 30 tahun. Satu perkongsian boleh kita rasakan mungkin lebih bernas pada hari ini. Dan di bahagian tengah saya perkenalkan Puan Noriza Haji Asmuni, hmm. Ketua Unit Sains Sosial Sektor Penerbitan Sekolah Menengah, yeah. bahagian buku teks Kementerian Pendidikan Malaysia. Okay. Selamat datang ke studio Puan. Ya, yeah, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera Sekali-sekala buku teks yeah. Tuan Padang. Yeah. Nah, bukan nak bercakap pasal buku hari ini. Yeah. Kita nak bercakap tentang bagaimana pendekatan buku teks untuk memastikan masalah secara mampu kita realisasikan yeah. dengan sepenuhnya Sudah bersedia pada hari itu? Allah, ada kita... buah tangan Istimewa ini agaknya. <laughs> InsyaAllah daripada bahagian Kuteq kita ada sediakan bahan berkaitan dengan belentin sejarah hmm. uh, untuk dijadikan oleh-oleh uh, untuk semua murid-murid yang bakal menjada, Eitu, menghadapi okay. peperiksaanlah. Eh pastinya uh. ditunggu-tunggu oleh semua penonton di luar sana dan uh. di pagi yang hujung sana satu-satunya jejak ke Istimewa yang kita bawa pada petang ni. Encik Matso Mak Jelon penolong pengarah Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia. Selamat datang ke sini Encik Matso. Terima kasih. itu itu orangnya senyum sentiasa senyum yang redup itu menandakan bahawa lembaga periksaan sentiasa bersedia dengan apa perubahan sekalipun. Dan hari ini panel kita akan berbincang tentang kertas tiga setia pelajar Malaysia berkaitan dengan sejarah 2010 apabila kerajaan mengatakan bahawa setia pelajar Malaysia ini merupakan satu pelajar yang wajib lulus bagi sejarah bagi peperiksaan ini kali ini. Pelbagai um, pelbagai pandangan pelbagai suara yang kita dengar di luar sana tidak kira sama ada masyarakat pendidikan atau masyarakat luar yang begitu rasa teruja untuk mengetahui apakah pendekatan bakal digunakan pakai sebagai guru cemerlang apa yang para masyarakat tengok di sini pengumuman 2010 hmm. saya berada di PWTC yeah. ketika itu ya yeah. uh, secara langsung saya mendengar pengumuman itu satu kejutan yang sangat luar biasa puan sigi mengalami ya, saya mengalami peristiwa mm -hmm. sejarah dan saya menganggap ini adalah satu pengiktirafan yeah. paling tinggi mm -hmm. uh, terhadap mata pelajaran sejarah mm -hmm. yang sebelum ini saya jangkakan ya telah pun uh, tahapnya dari satu tahap ke mm -hmm. satu tahap mm -hmm. dan akhirnya mm -hmm. didaulatkan dan diangkat yeah. dari satu subjek yang tidak wajib dipelajari 2004 menjadi wajib dipelajari 2010 menjadi wajib lulus melihat peningkatan oh, ya, peratusan dalam secara secara ya, di sini. jadi ini adalah satu keputusan yang saya rasa sangat-sangat bersesuaian hmm. dengan keadaan negara kita proses globalisasi um, peperangan maya hmm persiapan untuk membentuk yeah. uh, warganegara di masa hadapan mm. Mm. meletakkan sejarah di landasan ini yeah. sebagai melahirkan satu bangsa Malaysia adalah satu keputusan yang sangat-sangat hebat setelah 30 ini. tahun memperjuangkan yeah. mata pelajaran sejarah dan yeah, akhirnya, akhirnya, akhirnya satu kebanggaan kepada guru sejarah dan satu kehebatan secara. kepada mata pelajaran tersebut saya nampak keceriaan kegembiraan di wajah <laughs> Puan pada pagi ini. Terima kasih kepada timbalan <laughs> Perdana Menteri ketika itu. Tahniah <laughs> okay. untuk kerajaan kita kerana kali ini benar-benar berfokus untuk memastikan pendidikan kita benar-benar yeah. mampu mencapai tahap yang dikenalkan. Oh, betul, Doktor. Dan Puan Nuriza, yeah. saya tertarik dengan pelbagai pendekatan yang cuba kerajaan guna pakai untuk memastikan mm. bukan saja secara, mm. mata pelajar lain sekalipun ditekankan dengan sebaik-baiknya. Dan kali ini secara diletakkan di landasan sebagai... Mata pelajaran wajib bagi yeah. setiap pelajaran Malaysia. Uh -huh. Mungkin ada pendekatan baru yang akan digunakan oleh uh, bahagian uh, Puan sendiri untuk memastikan yeah. ini mampu direalisasikan. Bagaimana agaknya? Okey, bagi uh, bahagian buku teks khususnya, ya. Ya, uh, bagi merealisasikan apa yang ya. uh, diwar-warkan ya. oleh kerajaan, kita sebagai uh, kaki tangan yang ini uh, kita usahlah untuk ya. mengatasi, untuk mendapat menyediakan sesuatu bahan yang sangat berguna ya, ya. sesuai dengan uh, aspirasi ya. yang diperlukan oleh ya. murid pada masa kini. Ya. Kita tahu ya, kalau berdasarkan bahagian buku teks kita ya. hanya berdasarkan bahan bercetak. Ya. dan kalau ber, bahan bercetak, selalunya di kelas murid kurang. Ya. Uh -huh. ya, kurang berminat. Jadi bagaimana uh, hala tuju yang dilakukan oleh bahagian buku teks yeah. untuk memastikan murid mula cinta dan suka kepada uh -huh. buku uh -huh. dan khususnya juga kita cuba uh, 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 menyediakan satu uh -huh. bahan dalam bentuk uh -huh. baru iaitu uh -huh. bentuk ebook uh, yang lebih ke arah ke arah mayalah. Ebook uh, itu e pendekatan e terbaru ya, yang diperkenalkan ya. oleh bahagian buku teks uh -huh. dengan harapan mampu untuk membuka minda uh -huh. pelajar dan uh -huh. juga membuka minat Ya, serta membudayakan keda. sejarah dalam sejarah. diri mereka dan ke depan seharian. Ya. Adakah ini dirasakan merupakan satu pendekatan terbaik yang mampu digunakan oleh bagi hmm. buku teks? Setakat ini, itulah hal tuju yang kita hmm. cuba nak realisasikan sebab hmm. kita tahu murid sangat suka kepada yeah. dunia IT. Yeah. So, dengan dunia IT, di hujung jari mereka, hmm. mereka dah dapat segala maklumat. Hmm. Kalau dengan buku teks, mungkin mereka memerlukan Uh, pembacaan Dan hmm. tumpuan yang lebih Tapi dengan hujung jari hmm. Kalau kita dapat menyediakan Ada pilihan Keseronokan belajar itu Ya Keseronokan belajar Itu cuba kita Ini Itu elemen baru yeah. Dalam kemahiran berfikir Dan juga Pendekatan baru Kerajaan dan pendidikan Sekejap yeah. Kalau Puan Masaria mengatakan bahawa saya teruja dengan subjek sejarah menjadi subjek yang wajib setelah 30 tahun. Yeah. Puan Nurizah mengatakan bahawa pendekatan bakal diguna pakai oleh buku bagian, hmm, buku teks. teks Cik ya. Maksum bagaimana kena hujung sana? Lembaga peperiksaan anda bersedia nak menghadapi satu lagi cabaran baru dunia pendidikan kita. Bagaimana kanya? Terima kasih saudara pengacara majlis dan rakan-rakan panel, guru-guru dan, dan juga pelajar-pelajar sekalian bertitik tolak daripada pengumuman yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri pada 23 Oktober 2010 dalam ucapan penggulungan persidangan AMNO bahawa kerajaan melalui Kementerian Pelajaran ketika itu akan mempertimbangkan mata pelajaran sejarah menjadi mata pelajaran wajib lulus dalam peperiksaan SPM mulai 2013. Kami di Lembaga Persearan apabila mendengar pengumuman ini, kami merasakan bahawa ini satu yang amat besar maknanya. Uh -huh. Besar tu kerana apa? Besar kerana dari segi tugas yeah. untuk menterjemahkan ucapan yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri itu uh -huh. dan untuk memikul tugas bagi menjadikan mata pelajaran sejarah ini bukan sebagai satu mata pelajaran yang menyebabkan calon-calon SPM 2013 tidak mendapat sijil. Ini mm -hmm. satu tugas yang amat berat bagi kami. Terpikul di bahu lembaga peperiksaan. Terpikul di batu jemala kami. <laughs> di lembaga batu jemala kami. Tapi ini bukan satu bebanan. Bukan ini satu cabaran bebanan. positif yes, kerajaan Amerika. Yang, yang, perlu kita pikul bersama-sama. Bersama. Bukan saja lembaga peperiksaan, bagian buku teks, malah pendidik di sekolah sekalipun. Bercakap tentang sejarah ini, banyak definasi yang kita berikan tentang sejarah. Kalau mengikut Kamus Dewan, dikatakan sebagai satu salasiah ataupun berkaitan dengan asal-usul, keturunan, riwayat Selasihlah. dan sebagainya. Dan kalau kita melihat kepada apa yang diterjemahkan juga sebagai satu rekonstruksi masa lalu untuk kita bawa kembali. Sehingga kan ada sejarawan negara Amerika mengatakan bahawa oh. melihat secara umpama kita menaiki kereta memandang ke belakang melihat sama ada apa yang kita lalui itu benar-benar menepati kehendak masa depan. Kesesuaian itu ada di situ. Guru secara memandang secara dari aspek bagaimanakahnya. Sejarah adalah peristiwa hari ini untuk melihat masa hadapan. Yeah. Negara kita, diri kita mm -hmm. dibina adalah daripada pengalaman masa lalu. Yeah, saya. Tidak dalam usia kita mm -hmm. 10 tahun, 20 tahun, 30 yeah. tahun, 50 tahun ni. Mm -hmm. Pengalaman masa lalu yang dilalui mm -hmm. oleh Tokoh-tokoh masa lalu yes, Adalah contoh terbaik mm -hmm. Adalah kejadian yang terbaik mm -hmm. Adalah kejayaan terbaik mm -hmm. Yang tak sempat kita lalui Memberi kita titik tolak mm -hmm. Kepada satu keputusan baru Kepada satu pengalaman yang lebih baik mm -hmm. Yang boleh dijanakan Untuk pembangunan mm -hmm. diri dan pembangunan masa depan mm -hmm. Jadi sejarah ini seperti satu cermin mm -hmm. You tengok cermin mm -hmm. Nampak belakang Itulah hala tuju masa depan kita. Sebab itu dengan mempelajari sejarah, kita akan membuka halaman baru untuk masa depan. Kejayaan baru khususnya dalam pembinaan negara dan bangsa. Saya tarik perkataan cermin itu. Oh, Ada yeah. cermin merupakan satu refleksi diri yeah. untuk membina masa depan yang lebih percaya. Hmm. Sorotan sejarah mampu membawa negara ke landasan yang terbaik. Tidak dinafikan. Betul. Uh, yang amat berbahagia Tun Dr Mahathir Mohamad mantan Perdana Menteri juga mengatakan bahawa jangan lupa sejarah. Itu pernah dikatakan oleh Tuan Dr Mahathir Mohamad sebelum ini. George Santayana sejarawan Amerika mengatakan orang lupa sejarah orang tidak berjaya. Itu perkataan yang dikeluarkan oleh pakar-pakar yang memahami bahawa pentingnya sejarah dan Malaysia membawa sejarah ke landasan yang kita rasa terbaik setakat ini buku teks bagi buku teks bagaimana puan saya melihat ya pada saya pada pandangan kami hmm. di bahagian buku teks memang kita sangat uh, menyokonglah usaha. teruja itu ada ya teruja untuk melaks <laughs> melaksanakan ya terutamanya trans <laughs> bagi transformasi kurikulum yeah, yeah. bukan saja kita uh, untuk sekolah menengah yeah. sebenarnya di peringkat sekolah rendah kita dah hmm. mula sejarah hmm. tahun hmm. 4 eh dengan mula sejarah eh di peringkat awal seawal so, tahun 4 telah ada buku uh, sejarah hmm. tahun 4 dan murid-murid uh, dah mula belajar sejarah. Lah, Benda mula datang tahun asas pandang sejarah. Ya, pendedahan asas tentang sejarah hmm. Hmm. Uh, Malaysia tanah air hmm. dan khususnya kalau kita tengok macam tadi saya berminat juga hmm. dengan yang yang berbahagi doktor tadi ada maklumkan bahawa uh, Dato' uh, Tun Mahdi ya, eh, hmm. Tun Mahdi ada menyatakan pada satu ketika dia kata sejarah tu umpama bilik kuliah lah Aha. yang besar. Sesiapa hmm. yang tidak belajar daripada sejarah hmm. itu dia akan didera ya eh, untuk mengulang kesalahan yang serupa. So itu satu, satu yang wajib. kita perlu ya. uh, dalam penghabitan sendiri pun hmm. kalau uh, kita tidak belajar daripada kesilapan yang pernah berlaku, mm -hmm. maka kita tidak dapat memperbaiki uh, sesuatu yang lebih baik untuk penubitan uh, bahan penerbitan yang kita sediakan murid-murid berdakwah masa. Sejarah perhatian. itu cermin. Ya. Yeah. Mm -hmm. Saya tertarik dengan kata itu. Menarik betul perkataan itu. Mudah difahami. Sejarah itu cermin. Mm -hmm. Melalui cermin kita akan lihat pelbagai kenangan yang mampu kita imbau dan pastikan yes. tidak berulang lagi. Mm -hmm. Kalau dulu dah tak ada kendur, sekarang dah makin berkendur dan sebagainya. <laughs> itu semua sejarah ya, puan masar ya. Sejarah diri. Sejarah diri. <laughs> dan melihat pada sejarah yang berlaku dalam dunia peperiksaan di negara kita cik masum daripada ada kemudian menyepi seketika mata mata sejarah kalau dibawa semula diangkat ke tempat yang sepatutnya sekarang ini kelok grafnya berlaku dengan keadaan mendadak ini apa agaknya lembaga peperiksaan melihat Persiapan ke arah itu Saudara pengusi dan sekalian, kita sebenarnya dalam pengpersian, kita melihat sejarah itu dari perspektif yang lebih luas. Uh -huh. Kita dah melihat perkara ini sejak lama dulu, uh -huh. tetapi ruang lingkup ruang lingkup yang ada dalam uh, sistem peperiksaan kita itu mungkin tidak memberi ruang kepada kita untuk menerjemahkan sejarah ini dalam konteks yang lebih luas. Uh -huh. Saya sendiri melihat sejarah bukan sahaja masa silam. Uh -huh. Masa silam itu apa yang telah berlaku, uh -huh. tetapi kita perlu terjemahkannya ke dalam masa sekarang. Uh -huh. Masa sekarang, yeah. the present. Yeah. Dan kita perlu melihat masa depan. Yeah. Barulah sejarah itu mempunyai makna. Uh -huh. Jadi dalam penggubalan format eh uh -huh. uh, peperiksaan SPM Uh, mulai 2013 ini Kita yeah. mengambil kira aspek itu yeah. Kita nak terjemahkan perkara itu ke dalam instrumen pentaksiran SPM 2013 mm -hmm. Untuk membeli, memberikan ruang kepada pelajar Supaya mereka ini bukan sahaja Terpaksa mengingat fakta-fakta sejarah yeah. Tetapi juga mereka kena menggunakan Fakta itu yeah. untuk melihat Isu-isu uh, yang ada pada masa kini yeah. Dan merancang masa depan Yang lebih gemilang mm -hmm. Saya tertarik bila-bila kita melihat pada sejarah Dan peperiksaan yang melibatkan sejarah itu sendiri dan kalau kita tengok, mungkin ada peratusan tertentu tentang kegagalan pelajar ataupun kejayaan pelajar dalam mempelajari bidang secara ini. Saya ingin ajukan soalan ini kepada lembaga periksaan lagi. Saya ingin melihat pada secara uh, mata pelajaran latar belakang, secara mata pelajaran secara itu sendiri, bagaimana agaknya penerimaan pelajar dan kejayaan-kejayaan pelajar dari segi peratusan itu sendiri? Saudara Pemirsa, berdasarkan kepada keputusan peperiksaan hmm. SPM 2007 dan 2009, ya. 2007 hingga 2009 kita melihat bahawa seolah-olah mata pelajaran sejarah ini mungkin diabaikan uh -huh. Uh -huh. oleh murid calon uh -huh. yang mengambil SPM walaupun kita dapati guru-guru bertungkus lumus untuk uh, menjadikan sejarah ini sebagai mata pelajaran yang menarik dan boleh memberikan keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM uh -huh. tetapi apabila kita melihat kepada trend 2007 hingga 2009 itu memperlihatkan bahawa uh, terdapat 25 hingga 30% calon yeah. tidak lulus sejarah. Mm -hmm. Kalau trend ini berterusan dalam 2013, mm -hmm. kita bimbang. Mm -hmm. Lebih kurang dalam lingkungan 30% calon SPM tidak akan lulus sejarah. Mm -hmm. Dan ini akan uh, memberikan kesan yang amat besar yeah. kepada negara. Mm -hmm. Jadi, oleh sebab itu, kita terpaksa mm -hmm. mengambil satu langkah untuk melihat semula format pentaksiran yang sedia ada ini. Yeah bagi membolehkan calon-calon yang mengambil peperiksaan SPM ini tidak menjadi mangsa, mangsa maksud saya gagal tapi kita memberi ruang kepada mereka untuk mereka menjawab soalan dan dapat uh, paling tidak pun lulus dalam mata pelajaran sejarah supaya mereka juga layak mendapat sijil berfikiran positif kita mendoakan semoga semua yes. calon SPM 2013 berjaya, berjaya. itu fikiran positif yes. dari segi kesediaan pelajar itu sendiri mm risaukan tentang ada kegagalan akan berlaku itu mungkin ada di hati guru-guru kita khususnya memandangkan kepada format-format baru yang mula diperkenalkan. Hmm. Mungkin kita tanya guru cemerlang kita bagaimana dengan format yang ada sekarang ini untuk 2013.